Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemulakan kelas kita pada pagi ini dengan membaca Alkitab. Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim, malikiyaddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Tuhan kami ampunkanlah dosa-dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami dan kasihlah mereka sebagaimana mereka mengasihi kami masa kecil. Ya Allah ya Tuhan kami kurniakanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat untuk diri kami, keluarga kami, agama kami, bangsa kami dan negara kami. Ya Allah ya Tuhan kami berilah kepada kami kejayaan di dunia dan di akhirat. Ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah kami orang-orang bersyukur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu taala pada pagi ini kita dah masuk minggu yang ke-13 ya. Dan uh, okey saya ber bersiaran di daripada rumah ya. Sebab saya kena positif influenza A ya? dan uh, dia punya apa namanya, simptomnya seperti COVID juga. Ya? Jadi, uh, apa, suara pun uh, agak tidak jelas ya? tapi saya cubalah ya untuk teruskan kelas kita pada hari ini kita pun tinggal minggu ni dan minggu depan saja kelas kita insyaallah jadi uh, kita akan sambung pada hari ini dengan uh, untuk tajuk yang lepas uh, kita ada uh, tajuk forex eh foreign exchange dan kita cuba tengok eh kita cuba kita tengok soalan uh, foreign exchange ni dan kita cuba bincangkan dia punya cara menjawab eh, soalan ni dan soalan ni adalah macam saya sebutkan dia adalah untuk grup projek lah. Ya, yeah, jadi sebenarnya soalan grup projek tu dah ada. Jadi hari ini saya akan rilis soalan grup projek. Okay. Hmm. Jadi. Ya. Okey, jadi inilah soalan dia. Soalan dia lebih kurang beginilah. Ya. Okey, kat sini jadi grup projek tu ni dia lima markah. Instruction this assignment should be prepared in a group of four students. Macam grup projek yang pertama juga. Okey. So submission adalah pada minggu yang ke-14. Okay, on 1st January 2019, Marche Berhad acquired 75% of the issued ordinary share of Naro Public Listed Company, situated in Naratiwat, eh, Thailand, where the currency is the Thai Baht. On that date, the retained profit of Naro PLC is uh, Thai Baht 500,000. The carrying amount of its net asset reflected. its fair value. Okay, jadi maknanya acquisition ni adalah acquisition sebuah company di Thai, eh? di Thailand. Kemudian pada masa tersebut, dia punya profit dia adalah RM500,000 Thai baht. The main activity of Naro PLC is related to agricultural activities, including the processing of food products from farm produce. From farm produce, profits are used to reinvest in the business for expansion purpose. The remittance of cash to the Malaysian parent are in the form of dividend. Okay. Jadi kepada yang sedang mendengar, yang sedang uh, bersama dengan saya pada pagi ini, okay, ada beberapa poin penting eh, uh, daripada paragraf pertama dan paragraf kedua tadi. Okay. Jadi daripada paragraf pertama dan paragraf kedua tadi menunjukkan bahawa uh, company ni, Naro ni adalah satu company yang independent from the the parent, eh, independent daripada parent, apa bukti dia uh, dia kata uh, the profit I used to reinvest in the business for expansion purpose uh, jadi kemudian the remittance of cash to the Malaysian parent are in the form of dividend only uh, jadi maknanya tidak bergantung langsung uh, kepada parent uh, dan transfer of cash hanyalah melibatkan transfer of cash because of dividend lain-lain diuruskan sendiri. Okey. So maknanya kita daripada first paragraph, second paragraph ni kita dah tahu kita akan gunakan method 2 The financial statement of Mache and Naro Public Listed Company for the year ended 31st December 2020 and 2019 are as follows. Okey, jadi kita ada equity eh kita ada ordinary share eh okey sekarang ni kita tengok dulu ini adalah ah uh, ini statement of financial position of macay eh jadi eh um, okey kita tengok macay 2020 dan 2019 jadi apakah tujuan dia bagi dua? Biasanya kita kena create kita punya opening. Kita punya opening sendiri ya, eh. tetapi dalam ni dia dah bagi opening. Maknanya 2019 adalah opening, 2020 adalah closing statement of financial position. Ha, jadi maknanya dah mudah sikit lah. Bila kita nak pergi pada step 1 tu, step 1 kita dah ada 2019 okay. dan step 2 kita ada 2020. Okay. Terusnya, kita tengok dekat asset of Machen ni ada investment in PLC. Hmm? Investment in Naro PLC ni 10 10,000 ke 10 juta? 10 juta. Ada 10 juta ni kekal lah 10 juta uh, investment in PLC, Naro PLC. Kemudian aset-aset yang lain lah. Kemudian kita ada statement of profit or loss of Machen. ya yeah, statement of profit or loss macay okey macay macay ni masih parent ya yeah? okey macay okay, kemudian barulah statement of financial position of naru okey taibat untuk 2 tahun ya yeah? Dan statement of profit or loss of Naro. Semuanya dengan Thai baht eh. Gate Thailand lah. Thai baht. Okay. Selepas tu additional information. Naro PLC acquired all the property, plant and equipment on 1st January 2017. Okay. Kita tengok date of acquisition tadi di atas sekali. Macie acquired pada 2019 eh? tapi uh, asset tu dia acquire pada 2017, jadi bila tarikh 2017 diberi maka acquisition, uh, maka translation nanti akan menggunakan tarikh 1 Januari 2017 all property, plant and equipment except for the freehold land are depreciated on a straight line basis to write off the cost of each asset over estimated useful life. Semua property plant equipment kecuali tanah uh, menggunakan straight line method. Okay. Kemudian in December 2020, Majlis Berhad and ROPLC PLC respectively declared final ordinary dividend of 1.5 million ringgit and Thai baht 600,000 for the financial ended 31st December 2020. However, no records have been made in respect of the dividend. Both companies have not declared any dividend for financial year 2019. Uh, jadi, dia declare dividend uh, pada Disember 2020 untuk tahun 2020. Untuk tahun 2019, dia tak declare dividend. It is the group policy to value the non-controllable interest at acquisition at its proportionate share of the fair value of subsidiary's net asset. So calculation eh, of uh, apa ni goodwill eh, calculation of goodwill adalah dengan menggunakan partial goodwill yang mana non controlling interest dia hanya calculate menggunakan fair value of net asset of subsidiary on acquisition date. The profit and loss are accrued evenly throughout the year The following are the exchange rates that is relevant for the preparation of financial statement. So, of course lah banyak ya. Okay, ada 1 Januari 2017, 1 Januari 2019, 1 Januari 2020. Okay. 31 Januari 2020, average 2019, average 2020. Required, determine the functional currency of Naro PLC and explain your choice. Uh, jadi, kita nak tahu apakah functional currency of Naro sebab apa kita kata begitu. Okay. Kemudian B, recommend the most appropriate method to translate the financial statement. Jadi saya dah jawab untuk soalan uh, satu A dan B tadi dalam discussion saya. Okay. Uh, tapi secara tidak langsung lah ya. Determine the functional currency. So functional currency dekat sini adalah Thai baht. Thai baht is the functional currency. Okay, kemudian uh, nak explainlah kenapa kita nak pilih uh, kita kata functional currency tu Thai baht. Okay, sebab naru ni adalah independent from the from the parent. All the transactions, all the activities are in in Thailand. And uh, transfer of cash hanya berlaku untuk dividend sahaja. And then recommend the appropriate. Uh, method. Uh, jadi kita sebutkan kat sini method the the most appropriate method is translation from functional to presentation. Currency. Functional of the subsidiary presentation of the parent. Kemudian C calculate the gain or loss on translation of goodwill arising from the acquisition of narrow PLC for the year ended. 31 Disember 2020. Jadi kita bukanlah terus translate uh, dia punya goodwill ya. Eh. Kita kena kakelik lah goodwill dulu. Lepas tu dapatkan goodwill dia. Kemudian kita translate. ya. Kita translate. Ada dua tahun tu ya eh, translation. Acquisition berlaku pada 1 uh, Januari 2019. Kemudian kita ada tarikh 1 Januari 2020. Dan 31 Disember 2020 kat situ. Okay, kemudian translate the statement of financial position and the statement of profit or loss for Naro PLC into Ringgit Malaysia to prepare the consolidated financial statement of Maju Berhad for the year ended 31 December. Okay, jadi yang ni, uh, ini adalah merupakan uh, step step 1, step 2, step 3. Uh, D ni step 1, step 2, step 3. Kemudian E, Compute the exchange difference arising from the translation. Ini step 4. Kemudian yang ni prepare consolidated statement of profit or loss, uh, prepare statement of consolidated statement of changes in equity and statement of financial position. Okay. Jadi totalnya 50, 50 markah. Okay. Jadi end of question. Okay. Jadi kita terus pergi pada cari kita nak menjawab eh Oh ni salah fail eh sekejap Sekejap ya salah fail Di Februari 22 Kita Februari uh, Bukan ni Okey ya. Eh. Jadi selepas discussion nanti saya akan berilah uh, solution ni kepada awak semua. Okey. Jadi yang pertama kita nak menjawab soalan tentang uh, soalan A ya. Eh. The functional currency of Narobi PLC is TIBAD because Narobi PLC has significant autonomy from the parent to conduct its business where profits are used to reinvest in the business for expansion purpose. The remittances of cash to the Malaysian parent is in the form of dividend only. Then B, the most appropriate method to translate the financial statement of NARO PLC is the net investment method ataupun translation from functional to presentation currency. Okay. Okay, next kita pergi kepada uh, analisis sedikit ya. Yeah. Analisis sedikit. Analisis dia adalah the parent acquire 75%. Okay, on the date of acquisition, 1st January. Uh, sebenarnya bukan export tu, 1st January X 17 kan? Uh, 17. Kemudian X 17 lah, semuanya bukan uh, year ended ni. Eh. Okay. Okey, kemudian kita nak calculate goodwill, ya. Yeah? Kita nak calculate goodwill. Okey, jadi untuk calculate goodwill, kita kena convert uh, kita punya kita punya investment in subsidiary ni kepada Thai baht. sebab kita nak dapatkan jawapan dia dalam bentuk Thai baht dulu, ya. Yeah? Kemudian kita nak translate kepada Malaysian ringgit. So, satu-satunya item in Malaysian ringgit adalah investment in subsidiary. So, investment in subsidiary by cash ni 10 million ni kita translate kepada uh, Thai baht. kita translate kepada Thai baht pada uh, 1 Januari 17. Ya. Yeah. Jadi 17 ke 19 tadi saya. Eh? Dia macam Jawapan dia ni macam lain sikit. Okey, acquisition berlaku pada tahun 1 Januari 2019. Okey. Kemudian kita nak kena prepare pada 31 Disember 2020. Okey. So, balik semula ke situ. Okey. Eh? Jadi, pada 1 Januari 2019, okay, dia punya rate adalah RM1 sama dengan 2 taibat. Ha, RM1 sama dengan 2 taibat. So, bila RM1 sama dengan 2 taibat, maknanya bila nak dapatkan uh, taibat, kita kena kali dengan 2 lah. Multiply by 2. So kita dapat 20,000 Thai baht. Eh, 20,000 Thai baht. Okey. Kita tinggalkan dulu NCI. NCI ni kita calculate kemudian. Okey, kemudian kita tengok share capital of Naro on 1st January 2019. Share capital dia 21,000 dan retained earning dia 500. Okey. So kita campurkan dua ni 21,500 Okay 21,500 Kali dengan 25% Kita dapat 5,375 uh, 5,375 So 20,000 plus 5,375 Equal to 25,375 Kita compare dengan 21,000 Kita dapatlah kita punya goodwill 3,875 Taibat 3,875 Ya, yeah, 3875 Taibat. Okey, lepas tu kita boleh translate semua sekali. NCI kita translate jadi 2688. So, total fair value of investment adalah 12688. Ya, eh, kemudian share capital kita translate kepada RM2. Okey, sama dengan 10500. return earning kita translate dengan RM2, kita dapat 250. Okey. Yang lain-lain tak adalah. ARR pun tak ada sebenarnya. Okey. Kemudian Okey. Kemudian uh, kita dah dapat uh, total eh. Kita dapat kita punya total fair value asset. Okey, kemudian kita dapat goodwill. Jadi goodwill in Thai baht is 373875, goodwill in Malaysia ringgit is 1938. Ini pada tarikh 1 Januari 2019. Ya, yeah, 1 Januari 2019. Jadi first kali kita nak tengok berapa dia punya uh, goodwill on the date of acquisition. Ya, yeah, goodwill on the date of acquisition. Kemudian kita nak tengok goodwill on subsequent date. Ya, yeah, goodwill on subsequent date. Jadi subsequent date ni uh, bilakah goodwill subsequent date? Uh, goodwill subsequent date adalah goodwill brought down. Lockdown ni maknanya pada 1 Januari 2020. Jadi apakah rate, translation rate untuk 1 Januari 2020? Translation rate dia adalah 2.4. 1 ringgit sama dengan 2.4 Thai baht. So bila kita translate, goodwill tetap sama eh. Dalam Thai baht dia tetap sama, tidak berubah. Cuma dalam Malaysia ringgit nanti akan berubah. Okay. Jadi kita tengok 3875 bagi dengan 2.4 kita dapat 1615. Ya yeah, 1615. So untuk brought down ni, untuk brought down ni daripada 1 Januari 2019 sampai 1 Januari 2020 kita dapat fair value loss. Kita dapat fair value loss. Pada kelas hari Rabu yang lepas kita buat contoh yang fair value gain. Uh, yang ni fair value loss eh. 323. Jadi fair value loss ni pun kita kena agihkan juga kepada uh, kepada uh, parent eh. Kita agihkan kepada parent sajalah sebab dia goodwill. Okey kemudian goodwill carry down pula. Goodwill carry down masih nilai dia 3875. 3875 kemudian exchange rate on 31st December 2020 is 2.75 jadi nilai dia 14. Uh, 1409. Jadi kita ada kerugian sekali lagi loss on exchange different sebanyak 205. Jadi basically kita apabila nilai mata wang kita meningkat maka kita akan dapat exchange loss untuk untuk goodwill ya yeah? exchange loss untuk goodwill. Jadi exchange loss untuk goodwill dah dua kali ni yang pertama 323 yang kedua adalah 205. Okey kelas. Nah, jadi itu yang kita panggil step A lah. Step A tu calculate dia to Okey. Kemudian yang kedua, kita pergi kepada uh, step to step 1. Ya, yeah, step 1 ni. Yeah. Jadi, step 1 ni adalah to translate the opening statement of, uh, of financial position. Jadi, kita pergi pada step 1 di sini. Eh. Okay. Jadi, opening statement of financial position kita telah diberi dalam soalan. Jadi, bila kita telah diberi dalam soalan, maka kita kena translate Ya. Lah. Eh. Okay. So, mungkin dia mudahkan sikit untuk kita menjawab. Okey, teruskan. Kita tengok eh. Uh, opening statement of financial position untuk Naro, public listed company. Kita ada land 4,500. Kita ada property plant equipment 18,500. Inventory 2,600. Receivable 1,600. Dan bank 2,600. Okey. Tetapi mudah untuk kita translate sebab semuanya menggunakan closing rate pada 31 Disember. So kita translate semuanya menggunakan uh, RM2.40 uh, Bukan RM2.40 eh, RM2.4 RM1 sama dengan RM2.4 Jadi kita bagi dengan RM2.4 ya. Yeah. So dapatlah kita punya asset uh, Land RM1875 Property and Equipment RM7708 Inventory 1083, receivable 708 dan bank satu okey. Jadi total aset kita, total aset kita adalah 12458. dua okay. empat eh satu Ini bukan net aset ni, total aset. Okey, 12458. Kita bawa naik ke atas, RM12,458 ni, kita pastikan uh, total equity and liability mestilah RM12,458. Uh, yeah. Total equity and liability mestilah RM12,458. So, kita start translate item-item okay. dalam equity and liability. Ordinary share will be translated using the rate existing on 1st January 2019 iaitu RM1 sama dengan RM2. So, bagi 2 RM21,000 bagi 2 retained earning, uh, pre-acquisition retained earning. Ya, eh, pre-acquisition retained earning 5000 eh, 500 tadi kita bagi dengan 2 dapat 250. Kemudian kita punya yang lain-lain eh long term loan. Ha, uh, kita translate dengan menggunakan uh, closing rate 2.4 sama dengan 2292 dan payable 2.4 sama dengan 3375 dan balancing 3 adalah apa dia? Uh, retain earning yeah. retain earning iaitu Post retain earning ya yeah. daripada tarikh acquisition sampailah kepada tarikh balance brought down ya yeah. maknanya daripada 1 Januari 2019 sampai 1 Januari 2020 berapakah profit yang kita dapat profit yang kita dapat adalah sebanyak 2000 macam mana kita dapat uh, kita dapat 2000 ya yeah, sebab Uh, profit brought down eh profit brought down adalah 2500 uh, sedangkan uh, pre acquisition profit adalah 500 so 2000 eh 2000 ni adalah uh, profit yang kita perolehi daripada 1 Januari 2019 sampailah 1 Januari 2020 okey jadi 958 ni kita simpan dulu kita nak translate pula dalam step 2 In step 2 we translate Okay, translate in step two. Again, we translate start with the asset. Yeah, translate bermula dengan asset dulu. So asset, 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 asset sampai dekat bank. Translate using closing rate. Uh, closing rate, okay, closing rate dua tujuh lima. Translate semua sekali dapatlah eleven three four five. Eleven three four five kita bawa naik ke atas kepada equity and liability 133.5 pastikan sama nanti okey kemudian kita translate pula ordinary share dan pre ya yeah, ordinary share dan pre ini kita translate menggunakan on the date of acquisition iaitu 1 Januari 2019 kemudian untuk retain profit daripada tarikh 1 Januari 2019 sampai 1 Januari 2020 ya yeah, kita menggunakan a uh, 3 daripada step 1 tadi. Ya, yeah, 3 daripada step 1 ni kita jangan jangan translate lagi. Kita dah translate tadi. Kita tulis saja kat situ. Kemudian kita translate yang lain ya. Yeah. Kita translate long term loan. 2.75. Ya. Yeah. Kita translate pula payable 2.75. Okey. Cuma kita ada dua benda yang berbeza kat sini. Okey. Yaitu kita ada dividend ah dividend payable dividend payable ni dividend payable a uh, dia dia berlaku pada dividen ni dia berlaku pada bulan Disember ya yeah? dia berlaku pada bulan Disember tetapi dividen tu adalah untuk sepanjang tahun a ah, dia berlaku untuk sepanjang tahun jadi eh uh, maknanya kat situ kita menggunakan rate dia 200 uh, rate dia 2.5 eh 2.5 sebab dia dividend ni dia dividend expenses ya eh. jadi kalau kita tengok kat sini dekat atas ni ada dividend dekat bawah ada ada dividend okey kita nak tengok macam mana kita dapat kita punya profit for the year uh, 1500 dan dividend ni sebanyak 600. Okey, kita tengok eh profit for the year. Profit for the year dalam statement of financial position kita tengok berapa. Sekejap eh, kita nampaknya kita kena pergi kepada Okey. Saya tak boleh nak buka dua file sekali. Jadi saya tak tunjuk file yang soalan tu. Kalau awak boleh tengok soalan awak ya. Okey, untuk naruh PLC ini retained earning pada tahun 2019 adalah 2500 kita dah settle tadi. Retained earning 2020 adalah RM4,000 ya yeah, 4000. Okey. Dividend ini sebanyak 4000. Tetapi 4000 ni belum ditolak lagi dengan dividen. Uh, dividen dah declare tapi belum dicatat lagi. Uh, dividen telah declare. In December 2020, MC and Naro respectively declared final ordinary dividend of uh, 1000 1.5 million and 600 thousand. Jadi yang Naro ni uh, yang pentingnya Naro lah. Naro ni dia declare dividen sebanyak 600 eh tetapi 600 ni belum belum dicatatkan lagi okey jadi kat sini maknanya ada ada dua pilihan eh ada dua pilihan kepada kita sekejapnya saya tunjukkan eh okey jadi eh uh, kat sini eh kita tunjukkan 1500 ya eh? 1500 campur dengan uh, tolak dengan 600 ah uh, 1500 tolak dengan 600. So, ah uh, 600 ni kita gunakan average rate. Ya, yeah, average rate. Kemudian pada masa yang sama dekat bawah ni ada dividend payable. Ya. Yeah. Nampak tak sign dia? Satu sign dia negatif. Negatif ni sebab apa? Sebab dividen telah mengurangkan profit. Yeah. kemudian dia menghasilkan dividend payable. Ya. Yeah. Dia mengurangkan profit sebanyak 600. Jadi profit yang kurang tadi menjadi dividend payable sebanyak 600. Jadi kalau kita tengok kat sini dia punya ha, angka dia sama. Ya. Yeah. 600 tapi negatif. Bagi dengan RM2.50 ataupun 2.5. Sini 600 positif. Bagi dengan 2.5. Ah. Ha. Jadi yang saya perasan benda ni uh, maknanya student ada pilihan lah kalau you nak buat ataupun tidak buat kesan dia sama je lah. Cuma kalau nak show yang you faham you buat lah kat sini ya. Yeah. Dividend expenses kemudian di sini dividend uh, payable. Jadi dia akan jadi okay. kita translate masing-masing lepas tu last sekali kita akan uh, dapat dia punya balancing figure profit yang tinggal tadi RM1,500 ya. Yeah. 1500 lepas tu uh, nilai balancing dia adalah 701 eh, 701 jadi untuk membuktikan uh, angka profit tu adalah betul eh profit pada 31 Disember 2020 adalah sebanyak 4000 eh jadi 500 campur 2000 campur 1500 sama dengan 4000. Ah uh, 4000 kat situ. Jadi dalam akaun Okey. Kemudian yang dia belum catat dividend expenses dan dividend payable. Okey. Seterusnya selepas kita buat uh, step number 2 kita akan bagi kepada step number 3 pula. <coughs> iaitu translation eh. Translation of statement of profit or loss. Translation of statement of profit or loss Jadi profit or loss ni uh, Kita punya translation dia simple Sebab kita gunakan average So average for dia is 2.5 1 ringgit is 2.5 uh, Thai baht Jadi whatever figure uh, Kita kena ingat ni Kita punya Profit or loss walaupun dia bagi 2 tahun uh, Kita ambil tahun semasa uh, Tahun semasa okay. So revenue 5300 Bagi dengan 2.5 Okey, cost of sale kita, walaupun ada opening stock, purchases, closing stock, semuanya kita bagi dengan 2.5. Kemudian kita jangan regaskan ya. Eh. Kalau semua item ni ada, kita masukkan semua item. Kemudian kita dapatlah uh, total cost of sale 15,200 dan kita dapat gross profit 4,920. Kemudian kita ada depreciation dan kita ada general expenses y by 2.5 kita dapat 1,200 dengan 3000 so profit before tax is 720 tax expense is 300 uh, divide by 2.5 equal to 120 profit after tax is 600 and minus dividend yeah? minus dividend yeah? 600 divided by 2.5 equal to 200 and 40. Okey kelas. Jadi, ya, yeah, berdasarkan kepada SOPL, ya, yeah, berdasarkan kepada SOPL, profit kita adalah 360. Ya, yeah, berdasarkan kepada uh, SOFP profit kita 701. Ha, 701 dengan 360. Jadi kita nak tengok perbezaan ni. Ha, uh, kat sini. Dekat step 4. Ya, yeah. dekat step 4 kita akan tunjukkan bahawa apa dia? Profit after tax. Oh, the company based on SOFP is 701. Based on SOPL is 360. Ha, uh, kita tengok tadi 701 tu 701 tu negatif. Ah ha, bukan positif. Ya. Yeah. Negatif. Jadi dalam step 1 pun kita tengok step 1. Step 1 pun dia punya profit 2000 tu adalah loss 958. Dan step 2 ni 701 pun loss juga. Ah ha, jadi kita kena careful eh. Yeah. Sebab sebab itulah saya kata kita kena pastikan bahawa total equity and liability kita mesti sama dengan total total asset. So whatever balancing figure kita terima. Jadi walaupun profit bila kita translate jadi loss pun kita terima juga. Jadi based on profit or loss kita dapat profit 360. Based on SOPL kita dapat loss banyak 701. Jadi perbezaan dia sebanyak 1061. Ya, yeah, 1061. So 1061 ni sebenarnya gain ke loss? loss eh. Uh, jadi kita dapat exchange loss banyak 1061. Kemudian dicampur pula dengan current year uh, exchange exchange difference in good way. Uh, sebanyak 205. Jadi loss kita pada tahun semasa adalah 1266. Okey. 1266. Okey, seterusnya. Okey, biasanya kita tak akan translate, ya. Eh. Kita punya SOPL, opening SOPL, kita tak translate. Eh, jadi, uh, tak tahulah kenapa jawapannya ada translation untuk SOPL yang uh, opening. Okey. Kemudian, kita akan pergi terus kepada yang ini kita tinggalkan, lah. kita pergi kepada uh, yang seterusnya. Tapi elok juga kalau kita tengok sekejap ni. Ya. Kita tengok step a uh, translation ni. So translation yang opening ni kita gunakan rate eh, pada masa itulah. Rate tu 2.3. Jadi so, dapat profit sebanyak 270. Kemudian bila kita compare dia punya eh, ha, profit after tax based on SOFP iaitu 958 dengan based on SOPL 869.57 ataupun 870 ni perbezaan dia adalah 1828. Kemudian untuk yang goodwill tu adalah 323. Eh, 323. So totalnya adalah 2151. Seterusnya kita pergi kepada consolidation. Okay. Jadi untuk consolidation, sebelum kita buat consolidation, dia akan bermula dengan analysis of financial statement, yeah. Analysis of financial statement breakdown. So kita start dengan NCI on the date of acquisition. Kita dapat 2688 tadi, betul ke? NCI on the date of acquisition betul ya. Eh? NCI on the date of acquisition 2688. Eh, kemudian kita analyse lah retained profit of subsidiary. So retained profit brought down of subsidiary eh. Retain profit breakdown of subsidiary. Ini adalah inflation ringgit eh in Malaysian Ringgit eh? kita yang profit brought down in Malaysian Ringgit kita tengok translation tadi uh, kita yang profit brought down kemudian on the date of acquisition it is 250 kemudian ada bayar dividend eh, sebanyak 240 jadi bagi profit brought down dia adalah 630. Kemudian 75% akan pergi GRE 472 dan last sekali eh, bahagian untuk NCI 157. Kemudian kita ada Forex Reserve. Yeah, Forex Reserve. Okay, Forex Reserve. Jadi dalam ni dia tunjukkan uh, digunakan juga yang step maknanya translation of SOPL pada tahun yang lepas iaitu step 4 tu sebanyak 1828 kemudian diagihkan eh diagihkan kepada uh, forex sebanyak 75% dan kepada NCI sebanyak 25%. Pada kali yang goodwill 323 untuk tahun uh, 2019 ya yeah, hanya diberikan kepada forex saja. Okey jadi saya membuat kesimpulan lah. Eh, jadi sekiranya ada diberikan. Ada diberikan uh, 2 SOPL. Maka translate lah 2-2 SOPL. Ya. Eh, sebab uh, yang sebenarnya macam tu lah. Eh, yang sebenarnya macam tu. Tapi yang kita belajar tu. Kita belajar simple sikit. Tapi bila dia buat soalan ni nampak macam uh, soalan dia terlebih sikit. Okay. Jadi kita harap soalan kali ni tidaklah terlebih macam ni. Eh. Jadi kita. Uh, okay. Jadi yang forex tadi ada dua item. Yang pertama adalah exchange different untuk SOPL dan yang kedua adalah exchange different untuk goodwill. Jadi kena ingat goodwill adalah untuk parent saja. Jadi dia masuk dalam forex reserve. Kemudian uh, holding, yeah, holding retain profit brought down adalah 7400. So ini adalah kita punya uh, balance brought down ya yeah, of GRE, forex dan NCI. Okey. Jadi apakah langkah seterusnya selepas kita buat tu? Jadi kita pergi tengok kepada consolidated statement of profit or loss. Okay. So statement of profit or loss kita campurkan sale, cost of sale semua kita campurkan. Ini translated. Tapi kena ingat ini adalah dua jawab closing eh. Ha, closing. Kita campurkan yang closing. Kemudian uh, less expenses. Eh, kemudian dividend income ni kalau ada dividend income kita kita kena kita kena apa namanya? Kita kena eliminate eh. Dividend income daripada subsidiary kita kena eliminate. So dividend income 180 tu kita campur dan tolak. Dia kata belum catat kan? Ha, belum catat. Jadi catat tapi lepas tu tolak pula. Okey. Catat lepas tu tolak. Jadi kalau tak tunjuk apa-apa pun tak apa. Kemudian depreciation, kemudian general expenses. Itu kita dapat profit before tax. Kemudian tax expense. Lepas kita dapat profit after tax, okey. Selepas tu di bawah kita ada forex gain. Ya. Yeah. Forex gain negatif. Sebenarnya forex forex loss lah, ya. Yeah. Forex loss. Okey. Forex loss tu. Okey, forex loss 1061 dan ni pun forex loss juga. Forex loss on goodwill. Untuk tahun semasa. Okey. So total comprehensive income adalah 17334. Lepas tu kita calculate profit attributable to the Uh, subsidiary and to the uh, to the sorry to the NCI and to the parent ya. Yeah. Jadi untuk NCI kita tengok uh, profit profit of the subsidiary for the parent ya. Profit of the subsidiary for the current ya. Yeah, 600 kali dengan 25% Ya, yeah, kita dapat profit ni Profit enam ratus, profit enam ratus ya, kali dengan dua puluh lima ya, kali dengan dua puluh lima sama dengan seratus lima puluh. So, lapan belas enam ratus tolak satu lima kosong, sama dengan lapan belas empat lima kosong. Okey, seterusnya Uh, selepas kita ada comprehensive income jadi apakah tambahan untuk tu ya yeah. jadi untuk uh, comprehensive income ni daripada loss tadi uh, loss sebanyak 1061 1061 ni 25% akan pergi kepada uh, NCI jadi 1061 kali dengan 35% kita dapat uh, 265 So 265 Negatif Campur dengan 150 positif So kita dapat negatif 115 Eh Jadi 17334 uh, Tolak 115 Bukan tolak 115 eh Campur 115 Untuk dapatkan 17449 Jadi sebenarnya uh, Parent punya uh, Parent punya bahagian 17449. Ya, okay, 17449. Sebenarnya parent pun menanggung kerugian juga eh, bukan parent dia tak menanggung kerugian. Sebenarnya parent pun menanggung kerugian juga daripada sebanyak 1.61 tadi 75% eh. 75% ditanggung oleh oleh parent. Okey, seterusnya kita pergi kepada Consolidated Statement of Financial Position pula. eh okay. Consolidated Statement of Financial Position. Jadi Consolidated Statement of Financial Position kita bolehlah translate kita punya aset dulu. So aset kita land, land ni uh, subsidiary saja yang ada. Kemudian property plan equipment kita campurkan parent dan subsidiary. Okey investment di in subsidiary kita eliminate goodwill tadi. Kita ambil goodwill yang sekali. Goodwill yang sekali. Kemudian inventory kita campurkan inventory of the parent and the subsidiary. Receivable pun begitu dan bank pun begitu. Okey. Kemudian dividen receivable kita masuk sekejap, kemudian keluar balik. Sebab kita intercompany kita eliminate. So, kita punya total asset adalah 51155. 51155. Okey. So 51155 ni kita bawa naik ke atas. Pastikan sama uh, equity, ordinary share parent only, retained earning pre kita eliminate. Return earning post. Ya, yeah, 958 tadi. Yeah. Return earning post, 958. Kemudian kita campur dengan current year. Uh, current year. Profit for the year. Parent, 25,400. Subsidiary negatif 701. Kemudian dividend expenses. Parent RM1500. Subsidiari subsidiary 240. Ha, jadi kita campurkan semua sekali ni. Jadi kalau ikutkan ni, kita campur semua sekali ni dapatlah 24822. Jadi keseluruhannya, subsidiary ni menanggung menanggung kerugian lah. Ya, menanggung kerugian. Eh. Sebab profit of the parent saja dah 25400. Tapi bila campur semua, 24822. Okey, kemudian kita ada forex reserve. Kita ada forex reserve. Eh uh, 2.695. Ini nanti kita kita semak, kita check balik dekat statement of changes in equity. Kita ada sekejap lagi. Kemudian uh, non controlling interest. Okay. non controlling interest pun kita uh, kita boleh semak dekat statement of changes in equity sekejap lagi long term loan yes kita campurkan long term loan of the parent and subsidiary kemudian payables parent and subsidiary kemudian dividend payable adalah ya yeah, parent campur subsidiary kemudian kita tolak dengan intercompany Okay. so dapatlah 51155 dan last sekali kita nak tengok dia punya statement of changes in equity Ini dia changes in equity jadi statement of changes in equity ni uh, balance brought down tadi kita dah dapat daripada analisis Ya, yeah, kita dah dapat daripada analisis balance brought down of ordinary share 16600 sebenarnya ordinary share tak payah tunjuk pun tak apa kita nak tengok cuma GRE, Forex dan NCI yeah. so GRE 7872 Forex tadi 1694 negatif dan NCI 2388. Kemudian effect on Forex during the year. Okay, Forex telah meningkat. Yeah. Forex telah meningkat kerugiannya sebanyak 1001. Manakala NCI merugi sebanyak 265. Profit for the year. 18450 ini daripada calculation tadi untuk parent dan juga untuk NCI 150. Manakala dividend ya, yeah? dividend untuk parent 1500 dan dividend yang dibayar oleh a uh, Darul, ya, yeah? dibayar oleh Darul kepada daripada Darul kepada kepada NCI sebanyak 60. Jadi 60 ni adalah 25%. So, 100% ni berapa? 60 x 4. Ya. Yeah? 30 kali 4, 240. Dia bayar 240, 180 untuk parent dan 60 untuk NCI. Jadi pada akhir tahun dia punya GRI 24822, forex 2695 negatif dan NCI 2213. Okey, 2213. Jadi begitulah contoh, eh, contoh untuk kita menjawab soalan. Uh, forex. Ya, yeah? untuk kita menjawab soalan forex. Okey, ada satu benda lagi yang saya nak uh, saya nak cerita tentang forex ni sebelum kita masuk tajuk baru ya. Eh. patutnya hari ini kita masuk tajuk baru. Kita akan masuklah sekejap lagi. Jadi untuk forex ni eh, yang ni dengar baik-baik untuk forex ni. Jadi kalau uh, contohnya macam kita dengan Thailand, duit Thailand kecil. Ya, yeah? duit Thailand ni kecil duit Thailand kecil. Jadi bila kita nak translate daripada Thailand kepada Malaysia, kita akan bagi. Uh, maknanya uh, kalau satu ringgit sama dengan dua Thai baht. So bila kita nak translate, kita akan bagi dua. Ataupun uh, Malaysia ringgit sama dengan satu ringgit sama dengan Thai baht sepuluh ringgit. Eh, sepuluh. Sepuluh Thai baht. So kita akan bagi dengan sepuluh. Tapi bagaimana pula kalau kita punya subsidiary Mata wang subsidiary kita lebih besar. Ya, yeah? mata wang subsidiary kita lebih besar. Contohnya kita dengan US dollar. Subsidiary kita di US. Ha, subsidiary kita di US. Katalah kita ambil mudah. Uh, 1 US dollar sama dengan 4 Malaysian ringgit. 1 US dollar sama dengan 4 Malaysian ringgit. Jadi bila kita nak translate. Bila kita nak translate daripada US dollar kepada Malaysia ringgit, kita nak bagi empat ke kali empat? Nak bagi empat ke nak kali empat? Kita kena kali dengan kali dengan empat. Jadi dengan negara yang dia punya currency dia lebih besar daripada kita, seperti US, US, US dollar, Singapore dollar, Brunei dollar, ya. Yeah. Bila kita nak translate, kita kena kali, ya, yeah. kita kena kali. Jadi kena tengok tu, ya, yeah. kena tengok. Jangan kita main bagi je. Sebab contoh bagi kan. Nah, jadi jangan, jangan semua kita nak bagi. Okey. Kalau katakan kita dengan Indonesia, ya, yeah. satu ringgit sama dengan tiga ribu rupiah. Ha, satu ringgit sama dengan tiga ribu rupiah. Tiga ribu rupiah. Satu ringgit sama dengan tiga ribu tiga ribu rupiah. Jadi kalau kita nak translate, ya kita nak translate daripada rupiah kepada Malaysia ringgit. Apa kita nak buat? Bagi tiga ribu ke kali tiga ribu. daripada rupiah kepada Malaysia ringgit. Bagi 3000 ke kali 3000? Bagi. Bagi. Okey. Okey, kalau kita dengan pound eh, pound 6 ringgit. Uh, 6 ringgit sama dengan 1 pound. Kalau kita punya subsidiary dekat England. Kita nak bagi ke nak kali? 6 ringgit. Kali. Eh, uh, 6. Eh? Kali kali. Ha, kita kena kali. Jadi yang ini kena ingat betul-betul ni, eh. Walaupun kita punya projek ni cuma 5 markah tetapi banyak 5 markah atau 5 tu 5% tu ya. Jadi kita kena cubalah. Ha, kita tak nak kita boleh jawab dengan baik tetapi bila kita translate ha, kita tersilap translation. Maknanya, sepatutnya kali kita bagi, sepatutnya bagi kita kali. Jawapan dah betul semua cantik semua tapi ha, silap kali ataupun silap silap bagi. Jadi Inilah perkara paling penting sekali. Nombor satu yang kita kena, pen, uh, yang penting, penting sangat, kita identify uh, sama ada dia ni dependent ke independent. Nombor satu. Dependent ataupun independent. Kalau dependent, method one. Independent, method two. Itu satu. Uh, kemudian yang keduanya adalah, uh, yang tadilah. Translation tu. Adakah bagi ataupun kali ya kita tengok sama ada subsidiary punya mata wang tadi lebih besar nilai dia ataupun uh, subsidiary subsidi punya mata wang lebih lebih kecil daripada parent. Ha, itu kena ingat sangat. Jadi kalau masa discussion dengan kawan-kawan tu kena ingat uh, ini adalah kaedahnya. Uh, macam mana caranya kita nak nak menjawab eh. Jadi biasanya ramailah dapat full mark eh. Biasa dapat dapat full mark. Tapi kalau kita silap yang itu uh, memang tak tahulah nak kata. Ha, uh, silap translation ni habislah semua. Ya. Yeah? Habislah semua. Ya. Yeah? Mungkin dapat makan sikit sangat lah. Daripada 50 tadi dapat sikit sangat. Segala kita kalau boleh yang projek ni kita dapatlah markah yang yang baik lah. Okay. So saya rasa itu saja. Nanti insya Allah pada hari ini saya akan uh, saya akan rilis lah soalan. Ya. Yeah? Okay. Kemudian uh, kita nak masuk tajuk baru ni. Nak masuk tajuk baru. Dan tajuk baru ni sebenarnya soalan dia adalah merupakan soalan yang yang sangat diminati lah oleh pelajar. Ya. Eh? Dan biasanya pelajar akan tertunggu-tunggu dengan soalan ni lah. Eh, iaitu tajuk cash flow. Ya, eh? cash flow. Jadi setahu saya lah eh, setahu saya memang student suka tajuk cash flow ni. Tapi saya tak tahulah kalau dia yang tak suka cash flow ni eh. Okay. Jadi cash flow ni, dia memang dia berbeza dengan SOPL, SOFP, SOCIE. Jadi cash flow ni memang berbeza betul. Okay. So kita tengok introduction to cash flow. Di tajuk cash flow ni kita diberi 2 minggu. InsyaAllah kita cukuplah. Ya. Kalau boleh pada hujung semester tu nanti. Sama ada dalam kelas ataupun bukan dalam kelas. Kita akan cuba tengok satu set. Soalan final exam lah. Ya. Okay. Kita tengok cash flow. So cash flow ni sebenarnya seperti revision dah. Revision pada awak semua. Sebab awak pun dah biasa dengan cash flow daripada... Siapa yang masuk daripada part 1 pun biasa dengan cash flow. Siapa yang dah masuk daripada diploma pun biasa dengan cash flow. Ya. Yeah. Kalau masuk degree Pak Wan pun ada belajar cash flow. Uh, saya pun mengajar, pernah mengajar Pak Wan dulu, 410. Memang ada cash flow. Okay. Kemudian siapa yang belajar daripada diploma pun ada juga cash flow. Okay. So cash flow ni how many types of cash flow? Ataupun How many methods of cash? Uh, uh, how many methods of cash flow? Two methods. Yeah. Kita ada two methods. The first one is direct method, and the second one is indirect method. Okay. Jadi kita tengok kat sini the difference between direct method and indirect method. Okay. Everything can be uh, checked yeah, from chapter 19 if you have to go. Okay. So let's go through the differences between Direct method and indirect method. So basically, cash flow comprises of three uh, three layer or three elements. Okay, the first one is operating activities, the second one is uh, investing activities, and the third one is financing activities. Okay, the only difference uh, the only difference between the direct method and the indirect method is the operating activities. Okay. In direct method, yeah. Under the direct method, uh, to find the figure for uh, operating activities, okay. We need a few items only. Yeah, we need a few items only. Whereas for the indirect method, we need a lot of items. You can see from here. Okay. To get the cash generated from operations, okay, we need only 3 up to two, up to 4 items. Yeah, the first one is cash received from customers. Where is cash received from customers? The money that the company receive from the customers. Okay, that is cash received from customer. So basically, the direct method is very direct and very transparent. Okay, if you want to know how much your customer pay you, just check the cash received from customers. But the majority of the companies in Malaysia As well as all over the world, they choose to prepare the cash flow statement based on indirect method. They don't want to show yeah the amount that the customer pay to them. Yeah, they don't want to show. Okay, you can check, you can check. There are only a few companies that use the direct method. The MFRS, IFRS, yeah. Uh, FARS and MFRS prefer direct method, but the companies prefer indirect method. Okay, however both both method can be accepted. Yeah. Okay, cash received from customers, and then the second one is cash paid to suppliers. What is cash paid to suppliers? Cash paid to suppliers is referring to the amount of money that the company pay to the to the supplier. Okay, this is also very, very, very secret for some of the companies. And then, cash paid to employee and cash paid for other expenses. So for the company that is very transparent, I believe the company will choose this method because this is the simplest method. You just show, show, you just show uh, three or four items, then you can get the cash generated from operation when you choose the indirect method, eh, when you choose the indirect method, under the indirect method, you will have to show a lot of things. Yeah? And you will start with, you will start indirectly. You want to know the cash figure, but you start with profit. Yeah? You want to know the cash figure, but you start with profit. So, saya selalu cerita pada pelajar saya, yeah? Uh, kalau katakan kita nak daripada UITM segamat ni, eh? mungkin ada di antara awak yang duduk di di dalam, di kolej. Ya. Eh? Mungkin ada juga yang belum pernah lagi masuk ke UITM Segamat. Eh? sebab you mendaftar pada pada masa COVID. Pada masa PKP. Jadi mungkin ada yang belum pernah masuk lagi kolej. Ya. Eh? Ataupun belum pernah masuk lagi UITM Segamat. Okay. Jadi saya tanya pada pelajar. Okay, awak tahu tak macam mana cara nak pergi bandar Segamat? ada berapa jalan kita boleh pergi bandar segamat. Jadi jalan yang paling mudah adalah kita keluar daripada pintu pagar ayat ATM segamat. Kita belok kiri. Ya. Kita jumpa satu simpang, kita biarkan. Kita terus sikit lagi. jumpa simpang yang kedua. baru jalan terus saja sampai ke segamat. Okey. jalan yang kedua. Ya, jalan yang kedua, jalan tu indirect sikit lah. jadi Uh, keluar daripada pintu pagar belok kiri sikit belok kiri jalan sikit dia akan jumpa simpang yang pertama tadi you masuk masuk sampai hujung dia akan jumpa simpang belok kanan uh, jadi you nampak kat situ, mana yang lebih direct is it the first one or the second one okay. tu tu lah the first the first one tapi saya rasa untuk yang uh, indirect method ni bukan setakat berbeza sedikit macam tu eh. Mungkin uh, yang ni terpaksa daripada pintu pagar UiTM. You belok kanan. Jumper Sipang, belok kanan lagi. Kan, ya. Yeah? Jumper pintu pagar UiTM, belok kanan lepas tu sampai hujung jalan, belok kanan semula. Masuk ke muara. Masuk ke muara. Lepas tu masuk ke mana, yom peng, masuk ke sya'ah, labis, baru sampai segamat, you kata you sampai segamat juga. So that is indirect method. You have to show a lot of thing as long as you don't show the cash received from customers, cash paid to suppliers, cash paid to employees and other expenses. But you still get the same answer, cash generated from operation. So now do you see you have to go there you get you have to go here okay belok kiri belok kanan jalan terus pusing belakang u-turn dan sebagainya sebelum dapat jumpa 300 ni so i purposely put here 300 with only three or four figures you get the 300 but you need here how many figures 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 jadi kita kena cari macam-macam ah -macam, uh, untuk dapatkan Characters. Okay, so it starts with profit before tax, and then adjustment for non-cash item, eh? including the depreciation, add back depreciation, add back amortization, add back impairment, yeah, add back allowance for doubtful debt, add back losses, yeah, deduct for profit. Yeah, deduct for share of profit. Ni dua ni dua ni profit yang lain-lain ni. -lain, eh? Share of profit ni you dah tahulah sebab kita dah belajar. Kemudian interest income, interest expense, ini eh, satu kita deduct, satu kita add dividend income kita kena tolak. Baru dapat operating cash flow before working capital. Belum sampai lagi. Ya. Yeah? So kita kena tengok pula changes in working capital bukan senang nak kira changes in inventory changes in inventory macam mana kita nak kira changes in inventory tu sebagai inflow ataupun outflow macam mana kita nak kira changes in trade and other receivable ni sebagai inflow ataupun outflow dan juga payable jadi walaupun taklah straightforward tapi ada kaedah dia iaitu ya untuk aset eh ya, inventory dengan trade receivable ni ya yeah, untuk inventory dengan trade receivable ni kalau dia punya opening lebih kecil daripada closing yeah, maknanya meningkat ya yeah, maknanya meningkat itu dikira sebagai outflow Ya, yeah, dikira sebagai outflow manakala kalau uh, payable kalau dia meningkat dikira inflow begitu juga sebaliknya eh kalau aset tadi turun tu dikira inflow ya dikira inflow manakala liability kalau turun dikira sebagai outflow Okay, selepas dapat cash generated from operation kita akan teruskan dengan jalan yang sama bermula daripada titik samalah Okay, kita akan kita akan tolak semula interest paid ya kemudian income tax paid lalu kita dapat net cash from operating activities. Net cash flow from operating activities. So, mana sumber yang kita dapat nak dapatkan cash flow from operating activities. You can get all the figures from CS uh, from CSOPL as well as from CSOFP especially current asset inventory, trade receivable, other receivable and current liabilities, trade payables and other payables. What about cash flow from investing activities? Cash flow from investing activities. Okay. So basically investing activities is talking about uh, purchase and disposal of non-current asset. Yeah, purchase and disposal of non-current asset, including property plan equipment and long-term investment. So we can see from here among the items are purchase of property, planning equipment. Proceed from sale of property, planning equipment. Purchase of investment. Acquisition of subsidiary. Proceeds from disposal of subsidiary. Dividend received. Interest received. Yeah. So from there we get the net cash from investing activities. yeah, net cash from investing activities. So where do, do, we get the data from? From CSOFP, from the non-current asset, from property plant equipment, from the biological asset, investment in shares, from the goodwill also, investment in associate, dividend receipt. And then the last layer, cash flow from financing activities, proceeds from share issue, proceeds from issue of debenture, proceeds from borrowing, payments of borrowing, capital payment, or finance lease, and dividend paid. And the sources from CSOFP, debenture, share capital and dividend. OK, so we get from there, net cash use in financing activities. And lastly, we add the three together. Uh, the balance in the operating, investing, and financing activities. These three will form net increase or decrease in cash and cash equivalent. And then we have to add the cash and cash equivalent at the beginning of the year to get the cash and cash equivalent at the end of the year. That's all. Okay. So for csofp yeah, cSOfP kat sini kita nampak, uh, opening balance minus cash and bank balance minus bank overdraft okey ini csop opening ya eh? dan closing pun sama jugalah csop closing balance tolak dengan cash and bank balance minus bank overdraft okey so that is the the introduction about cash flow statement Okay, consolidated statement of cash flow. Okay, so sekarang ni kita nak tengok eh, yeah, sebahagian daripada example 2 in page 702. In page 702. Cuba tengok dekat WhatsApp group tu ada tak saya dah bagi. Uh, saya dah bagi ni eh. Gambar. Saya bagi gambar eh. Example 2. In page 702. Okay, so daripada buku ni, eh, daripada buku ni kita telah diberikan dua set statement of financial position dan satu set statement of profit or loss. Kita tengok sekali lalu eh. Uh, kalau tengok dekat statement of uh, financial position, kita ada X5 dan X4. So X4 is opening, X5 is closing. Kita tengok balance dia property plan equipment balance dia naik eh the balance increase and then investment in associate pun increase goodwill on consolidation pun increase inventory increase trade receivable increase bank balance increase almost everything increase ordinary share also increase. retain profit memanglah kena increase kan non controlling interest increase juga 10% debentures increase juga trade payable increase juga walaupun cuma 40 so everything increase so it shows that there could be a purchase of another subsidiary or a purchase of another associate sebab kita nampak goodwill naik tu mungkin ada subsidiary baru Okey, kemudian investment in associate pun naik mungkin dia beli uh, associate baru tetapi mungkin juga profit of associate naik banyak ada kemungkinan juga eh kita belum tengok soalan di bawah and then turnover kita tengok eh consolidated statement of profit or loss ok kita ada turnover, cost of sale expenses Yeah. kemudian kita ada operating profit kita ada share of profit of associate yeah. share of profit of associate kemudian kita ada profit before tax kita ada tax of edge and subsidiary kita ada profit after tax attributable to equity holders of edge dan non-controlling interest ada lagi additional information number one Dividend paid by Ash during the year were RM320,000. Expenses include the impairment of goodwill, gain or loss on disposal of non-current asset, and depreciation of property plant equipment of RM410,000. Jadi expenses tu, expenses kita tengok ada sebanyak 2220. 2220 tadi ter, terdiri daripada expenses yang lain dan juga impairment of goodwill. Loss on disposal of non-current asset. Then depreciation of property sebanyak 410. Jadi daripada tiga itu kita dah tahu satu dah. Depreciation 410. Kemudian C on 1 st October expired Ash acquired 80% interest in another subsidiary by issuing 800,000 ordinary shares in Ash market value to ringgit each and paying cash of 400,000. The fair value of the net asset of SS on 1st October is as follows. Okay, pergi dekat buka surat sebelah. So, ini dia. Property plan equipment. Seribu. Inventory, 300. Trade receivable, 250. Bank, 350 dan payable 150. So payable ni sebenarnya dalam bracket lah patutnya tapi saja dia letak tak ada bracket. Kemudian D, Ash acquired a 20% interest in another associate by way of a payment Of cash 100,000 kan Ada satu tambahan Associate Dan last sekali During the year Property plant equipment Of carrying amount of 750,000 Was sold for 850,000 Kita nampak kat sini ada uh, Gain on disposal Sebanyak 100,000 Jadi telah terjawab Dua soalan Dalam expenses tadi Dan expenses dikata Termasuk impairment of goodwill Satu Yang keduanya uh, Depreciation yang ketiga adalah gain or loss on disposal. So, ni gain on disposal sebanyak RM100,000. Yang kita belum tahu adalah impairment of goodwill. Jadi, kita akan tengok sekejap lagi. Tak tahulah sempat ke tidak ni eh. Okay. So, kita tengok yang pertama daripada soalan ni. Maka kita kena tengok uh, bermula daripada operating activities. So operating activities kita adalah tiga item saja untuk yang uh, uh, apa ni untuk yang direct method ni, yeah, cash received from customers. So cash received from customers formula dia apa? Cash received from customers. Okay. Dalam bentuk t account kalau kita nak tengok ya, kita boleh lihat. Okay, kita akan tengok kepada trade receivable sahaja. Okay. So trade receivable ni opening balance 600. Ha, trade receivable opening balance 600. Jumpa tak 600? X4 600. Lepas tu X5 900. So brought down 600 carry down 900. Okey. Kemudian beli subsidiary tadi. Beli subsidiary, subsidiary ada trade receivable sebanyak 250. Kita campur di sini. Subsidiary trade receivable. Dan yang ketiga, kita masukkan sales kat sini sebanyak 10,000. Okey. So dah cukup dah semua, ya. Yeah. 600 250 RM10,000. RM10,850. Kita compare dengan di other side ataupun credit side sebanyak sembilan ratus sahaja. So the balancing figure is sembilan sembilan lima kosong. Ya. The balancing figure is sembilan sembilan lima kosong. Jadi kalau kita nak main campur tolak pun boleh juga. Ya. Yeah? Campur tolak dia adalah breakdown down plus subsidiary plus sale minus carry down. Kali kita nak cabut tolak lah ya. Eh. Broke down plus subsidiary plus sale minus carry down. So kita dapat lah 9950. So 9950 kita letak di atas. Sembilan, sembilan, lima kosong. Okay. Ada nak tanya soalan pasal cash receive from customers? Semua dah mahir ya. Eh? Okay. Boleh faham ya? Eh? Boleh tak follow ni? Boleh. Boleh ya? Eh? Okay, kita cerita pula cash payment to suppliers. So, cash payment to suppliers ni melibatkan dua, dua account lah ya. Yeah. Account yang pertama, account inventory. Account yang kedua adalah account payable. Uh, inventory dengan payable kita akan libatkan dua. Okay. Jadi, uh, macam mana kita nak libatkan account inventory dan account uh, payable tadi? Okay, So inventory pun kita trade macam uh, Receivable tadi Okay Maknanya kita buat Sama juga dengan tadi Kita bermula dengan Brought down Dan carried down Okay So inventory kita Inventory brought down 900 X4 eh Inventory carried down 1200 X5 Itu kita campur dengan kita beli subsidiari tadi, ada inventory sebanyak 300 Ya. Yeah. Okay, kemudian kita ada cost of sale. Cost of sale ni kita letak sebelah sini. Sebelah, uh, sebelah kredit. Cost of sale eh sebanyak RM6,000. Eh, yeah, cost of sale sebanyak 6000 So, sekarang kita boleh totalkan. Kali ni kita totalkan belah kredit. Sebab belah kredit lebih besar. So, uh, cost of sale 6000 campur dengan carry down. 1200 sama dengan 7200. Kemudian kita tolak dengan 900. Brought down. Kita tolak dengan 300 subsidiary. Kita dapatlah purchases. kita baru dapat purchases. Belum dapat payment to suppliers. Kita baru dapat purchases. So untuk dapat payment to suppliers, kita kena buka pula account payable trade payable. So trade payable ni dia punya balance brought down sebelah kredit. So balance brought down kita dah ada dalam soalan export 1200 carry down 1240. Kemudian untuk yang brought down kita campur dengan purchases campur dengan subsidiary. Ya. Yeah. Dan kita totalkan sebelah kredit tu 7350 tolak dengan tarik dam 1240 kita dapat balancing figure dia adalah cash ya yeah. balancing figure dia adalah cash iaitu 6110 so 6110 adalah cash payment tu to, to, suppliers ya yeah? cash payment to suppliers jadi ada ke shortcut untuk nak calculate trade payables ni ada ke shortcut dia macam tadi tu macam trade receivable tadi. Dia shortcut juga tetapi panjanglah sikit sebab dia melibatkan melibatkan dua account. ya eh. Dia melibatkan dua account. Jadi apa yang kita boleh buat kat sini uh, pada saya lah kita buat dalam bentuk yang macam ni lebih lebih mudah. Eh. Tapi kalau kita masih nak gunakan campur tolak pun boleh juga. Cuma campur tolak ni kadang kadang kita tak jumpa sebab kita tak boleh nak Totalkan kiri dengan kanan ni kan. Ya. Yeah. Okay. So trade payable tadi kita gunakan. Kemudian yang ketiga. Cash payment for expenses. Ya. Yeah. Cash payment for expenses. So cash payment for expenses. Kita buka expenses account. Ya. Yeah. Kita buka expenses account. From the question. Expenses is 2220. 2220 yeah, kemudian kenapa ada balance brought down ada balance carried down ni kadang-kadang expenses ni ada accrued expenses so kalau accrued expenses dia brought down sebelah kanan sebelah kredit dan accrued carried down sebelah sebelah debit kadang-kadang pula expenses ni adalah um, prepaid. so brought down dia sebelah kiri carried down sebelah kanan Ha, jadi begitu. Okay. Okay. Jadi daripada item-item yang ada tadi, daripada item-item yang ada tadi, kita dah tahu dua item. Dua item yang termasuk dalam expenses kita dah kenal pasti. Yang pertama adalah uh, depreciation. Depreciation ni kita kena keluarkan daripada SOPL sebab depreciation ni uncash non cash item. 410. 410. Kemudian yang keduanya gain on disposal. Gain on disposal ni kita kena letak ni bersama-sama dengan SOP. Gain on disposal tadi kan 850 dia punya sale value 750 dia punya carrying amount. Okey. Dan yang ketiga ni goodwill. Impairment of goodwill kita tak tahu lagi berapa banyak. Uh, di sini dah ada jawapan dah. Okay. Jadi macam mana kita nak tahu berapa banyak, kita kena buka account Goodwill. Jadi account Goodwill tadi pun bukan simple juga sebab kita kena tengok dulu untuk Goodwill yang kita baru uh, kita baru acquire tu berapa amount of goodwill ah uh, ni goodwill calculation untuk yang new subsidiary eh consideration transferred adalah ya yeah, consideration transferred 800000 ordinary share kali dengan 2 aa sama dengan 1.6 juta campur dengan cash 400000 so 1.6 campur 400 sama dengan 2 juta okey 2 juta kemudian net identifiable asset okey Item-item yang kita tunjukkan tadi tu ada property plan equipment, inventory, ada receivable, ya. Yeah. Kemudian ada apa tadi? Ada cash, ada payable tadi, ya. Yeah. Total dia adalah 1750 Ha, 1750 Kemudian kita dapatkan NCI kita 20% kali dengan 1750 Dapatlah rm Fair value of investment 2350 compare dengan 1750 dapatlah goodwill 600 so goodwill on purchase of second subsidiary is 600 barulah kita boleh naik semula kita tengok account goodwill Okay, goodwill opening balance goodwill opening balance 200 goodwill from new subsidiary is 600 Goodwill carried down is 580. So ada impairment, yeah, impairment. Sebab apa? Sebab uh, 200 campur 600 adalah 800. Tetapi carried down cuma 580. Jadi sebenarnya ada impairment untuk goodwill yang lama sebanyak uh, bukan, bukan yang lama lah ini lama campur baru. Sebab yang lama pun 200 saja. Jadi ada impairment sebanyak 220. Uh, 220. So dapat 220 ni kita kembali ke expenses. Expenses tak habis lagi. So kita dah dapat dah impairment of goodwill 220. Jadi sekarang kita nak settlekan balance brought down tak ada SOPL 2220 campur dengan gain of disposal RM100 tolak depreciation 410 tolak impairment of goodwill 220 balance figure dia adalah 1690 dan okay, 1690 dan ini adalah apa yang kita panggil sebagai cash paid for expenses cash payment for expenses So 9950 tolak 6110 tolak 1690 Bakinya tinggal Cash generated from operation 2150 Okay Lepas tu kita tengok pula payment of tax uh, Payment of tax Daripada soalan tadi Ada tak tax payable, tax receivable Tak ada, tak ada kan? Jadi teks ni ada satu item saja iaitu tax of parent and subsidiary sebanyak 280. So bila opening tak ada closing tak ada maknanya tax expenses sama dengan tax paid. So tax paid 280. Jadi 2150 tolak 280 sama dengan 1870. Ya, yeah? 1870 cash inflow from operating activities. Seterusnya kita pergi kepada investing activities pula. Investing activities ya. Eh? So, investing activities. okay, untuk cash flow from uh, cash inflow from operating activities. Ada apa-apa soalan? Apa pula nak tanya? Ada apa-apa soalan? Tak ada. Ya? Okay, so kalau tak ada kita teruskan dengan investing activities. Jadi dalam investing activities bagi soalan ni dia ada sebenarnya kita dah boleh identify beberapa beberapa event lah. Ya? Antaranya adalah uh, dah sebut dalam soalan tadi purchase of associate. Dalam soalan pun sebut pasal purchase of subsidiary. Dalam soalan juga ada sebut Proceed from disposal of property plan equipment. So, telah disebutkan ada tiga perkara. Yang lain tu kita kena search lah. Yeah. Okay. Sekarang ni purchase of associate dah ada. Kemudian dia punya acquisition of subsidiary pun dah ada. Dan proceed from disposal of property plan equipment. Okay. Kita tengok yang pertama. Yang kita dah tahu dulu. Ya. Yeah. Acquisition of subsidiary. Acquisition of subsidiary. Yeah. Kita tengok balik pada soalan. Berapa banyak subsidiary bawa masuk tunai? Berapa banyak subsidiary bawa masuk tunai? 300? 50. Kan? 350. Berapa banyak parent keluar duit untuk beli share dalam subsidiary? duit bukan saham. 400. Jadi dia keluar 400, dia dapat 350. Jadi apa dia punya net dia? 400 tolak 350. Sebab itulah kita dapat kat sini 50. Padahal dia keluar 400 eh. Bukan keluar 50 saja tetapi dia keluar 400 dapat 350. So net dia adalah 50. So acquisition of subsidiary 50. Negatif. Yang kedua, purchase of associate. Kita dah tahu. Purchase of associate. Dia terang-terang dia sebut, dia bayar RM100,000. So, tulis terus RM100,000. Ya. Yeah. Kemudian, additional information D. Dia kata dia jual, sorry, E. Dia jual. Dia punya property plan equipment pada harga rm So yang itu pun dah clear 850. Jadi tiga item ni, ya, yeah? purchase of associate, disposal of PPE, acquisition of subsidiary dah clear 100, 850 dan 50. Yang tak begitu clear adalah yang pertama, purchase of PPE. Kemudian dividend received from associate. Okay, jadi bila kita dah, dah ada associate ni, kita kena semak lah associate kita opening balance of associate adalah 400. Closing balance 520. Kan? Kalau ikutkan 400 campur 100 baru 500. Tapi jadi 520. Okey. 400 campur dengan share of profit. Kita ada share of profit 70. 400 campur 70, 470. 470 campur dengan 100 associate yang baru jadi 2 470 570 tapi di sini ada 520 saja. Nah, jadi kita kena kita kena semak dekat account dia associate ni apa yang sebenarnya berlaku. yang sebenarnya berlaku adalah okey kita tengok balance brought down 400 lepas tu kita beli associate yang baru kita bayar 100 Okay, kemudian ada share of profit 70 carry down 520 okey balancing figure adalah 50 iaitu dividend ya yeah, dividend yang associate bayar kepada parent sebanyak 50 so 50 masuk sebagai dividend received from associate dan last sekali yang paling paling susahlah untuk kita calculate adalah property plant and equipment Property plan equipment, balance brought down, expo adalah 3900. Kita tengok kita punya soalan ya, 3900. Kemudian uh, kita punya closing balance, 6720. Jadi always buat macam tu. Eh, kita letak brought down, kemudian letak carry down. Okay, lepas tu kita masukkan movement dia. Lepas tu subsidiary datang dengan property sebanyak 1000. Ya, yeah. Subsidi dia datang bawa sebanyak seribu property. Okey. Kemudian di sebelah kanan ni kita ada depreciation sebanyak 410 dan disposal disposal ni at carrying amount ni eh, 750. So kita dah ada semua item. Jadi kita totalkan lah sama ke tidak kiri dan kanan ni. Kita tengok di sini sebelah kanan lebih besar 7880 berbanding dengan sebelah kiri. So, 7880 minus 3900 minus 1000 equal to 2980. Jadi, sebenarnya company ini dia ada purchase satu property yang bernilai 2.98 juta. <coughs> 2.98 juta. <coughs> yang tidak dinyatakan di dalam soalan. Okey tidak dinyatakan dalam soalan. So, dapatlah kita eh, 2.98 juta. Eh. Terus, lepas tu kita boleh totalkan cash outflow from investing activities sebanyak 2.230. Dan okay, kita punya last activity adalah financing activities. Eh. Yang pertama adalah issue of share. Kita tengok issue of share. Opening ordinary share capital adalah 2500. Closing 4900. Issue of share untuk beli new subsidiary eh, uh, sebanyak 1600. Ah. Uh, jadi 2500 campur 1600. Berapa tu? 2500 campur 1000 3500 campur 600 4000 100 4100 tapi kat sini ada 4900 jadi mana datang lagi 800 tu ya yeah. so apa yang kita kena buat kita tengoklah akaun ordinary share ya yeah. kita tengok akaun ordinary share Ha ni. Okey. So kita tengok balance brought down 2500. Lepas tu consideration transfer to subsidiary 1600. Ya, yeah. tapi baki 4900. Ah ha, jadi ada tambahan sebenarnya 800 ni di issue of share. Issue of share 800,000 ni pun dia tak bagi tahu juga. Kena cari sendiri. So kita dah jumpa, kita masukkanlah, ya. Yeah. Okey, 800 adalah issue of share. Kemudian payment of dividend by holding. Ha, jadi yang ni kita kena tengok kita punya profit lah ya. Kita punya profit. Retained profit kita. Retained profit brought down adalah RM1,400. Carry down RM2,280. Okay. Profit after tax RM1,200. Dividend 320. Okay, sebenarnya dividend tadi kita dah tahu dia kata the dividend paid is 320. So kita masukkan antara ada n20 sebagai dividend paid by holding. Kemudian payment of dividend to NCI by subsidiary. So apa lagi kita buka lah NCI account. NCI balance breakdown 550. Carry down 1150. NCI daripada subsidiary baru berapa? Ha, nah, kita tengoklah net asset of oh. subsidiary baru tadi adalah 1750 kali 25%. Dua puluh ke dua puluh tadi. uh, 20% eh, Kali 20% kita dapat 350 So subsidiary baru 350 Kemudian daripada profit after tax kita dapat sebanyak 370 NCI Jadi 550 campur 350 campur 370 sama dengan 1270 tetapi carry down cuma 1150. Apa maknanya? Maknanya ada dividen dibayar kepada NCI sebanyak RM120. So, kita masukkan dividend to nci pada the n20 dan last sekali increase in debenture <coughs> ya yeah. increase in debenture increase in debenture debenture meningkat daripada 800 kepada 1000 jadi naik sebanyak 200 okey so kita dapat total cash inflow from financing activities 560 okey campur-campur tiga tadi kita dapatlah 200 campur dengan opening balance 450 dapatlah closing balance 650. so 950 ni adalah merupakan baki tunai yang ada dalam soalan Okay. jadi kelas masanya ngam-ngam saja ya untuk kita siapkan uh, apa ni direct method ni jadi saya nak awak baca balik ya baca balik sebelum pertemuan kita pada hari Rabu nantilah Ya, insya-Allah pada hari Rabu nanti kita akan ada discussion lagi sambungan daripada ini. So secara setakat tu sajalah kelas kita pada hari ini. Okay So kalau tak ada apa-apa soalan kita sudahi kelas kita pada hari ini dengan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr.